Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For English Year 6, we continue Unit 5, Insects, Part 3. Okay, let's try. Mari tulis. Okay, how to prevent dengue fever. Bagaimana untuk mencegah demam denggi? Okay, there are 5 ways how to prevent dengue fever. Terdapat 5 cara untuk mencegah demam denggi. Okay, number 1. Keep the drains clean. Keep the drains clean. Sentiasa bersihkan. Sentiasa bersihkan longkang. Number 2, clear bushes around your home. Clear bushes around your home. Bersihkan semak di sekitar rumah kamu. Number 3, dispose empty cans, coconut shells, bottles and all tires. Hapuskan tin-tin kosong, tempurung-tempurung kelapa, botol-botol dan tayar-tayar lama. Okay, number 4, install mosquito screen on windows. Pasangkan penghalang nyamuk pada tingkap-tingkap. And number 5, turn over empty pails and buckets. Terbalikkan baldi yang kosong dan juga bekas kosong. Okay. Got it? Boleh dapat? Okay, cikgu harap murid boleh faham apa yang telah cikgu terangkan berkenaan dengan how to prevent dengue fever. Bagaimana untuk mencegah demam denggi. Okay. Tugasannya, okay, you need to write. Kamu perlu menulis 5 ni. 5 cara, 5 ways. 5 cara yang diberikan ni. Okey, mula murid tuliskan hari dan tarikh. Write down day and dates in your exercise book, di dalam buku tulis kamu. Okey, buatkan tajuk. Tulis tajuk dulu. Okey, tuliskan tajuk how to prevent dengue fever. Tuliskan tajuk. Okey, then put numbers. Masukkan nombor. Okay, tulis nombor. Number 1, keep the drains clean. Number 2, clear bushes around your home. Number 3, dispose empty cans, coconut shells, bottles and all tires. Number 4, install mosquito screen on windows. And number 5, turn over empty pails and buckets. Okay? Salin. Hanya perlu salin. Okay? Okay. Next exercise is, okay, tugas latihan seterusnya ialah, okay, murid dikehendaki menyelesaikan latihan di dalam buku aktiviti. Okay, open your activity book, page 38. Buka muka surat 38. Okay. Construct sentences using the given words. Okay, murid kena lengkapkan ayat. Tulis semula ayat yang lengkap dengan menggunakan perkataan yang diberikan. For example, contoh. Okay, perkataan yang diberi di sini apa? Butterfly, rama-rama, dengan a pair of wings, sepasang sayap. Sepasang sayap. Okay, jadi apa nak? Macam mana how to make a complete sentence? Macam mana kita nak buat ayat yang lengkap? Sebab ayat yang diberi sini butterfly, rama-rama, sepasang sayap. Jadi kalau bahasa Melayunya ayat tu tak lengkap. Jadi kita kena buat macam mana? For example, jawapannya ialah this is a butterfly. Ini ialah rama-rama. It has a pair of wings. Ia mempunyai sepasang sayap. Okey? Faham? Murid tulis semula pada ruangan di sini yang diberikan. Okey. Okey, number 1. Okey, itu contoh ya. Okey, number 1 ni gambar apa? A bee. Lebah. Bee, dia bagi perkataan kat sini. Bee dengan a yellow and black abdomen. Okay. A yellow and black abdomen. Yellow apa?
Abdomen perut yang berwarna kuning dan hitam. Jadi caranya sama juga. Okey, tulis ayat lengkap iaitu pertama, this is a bee. Okey, this is a bee. Ini ialah lebah. It has a yellow and black abdomen. Ia mempunyai perut yang berwarna kuning dan hitam. Okey, bagus. Okay, number 2. Fly. Lalat. 3 pairs of joint legs. 3 pasang kaki. Okay, jadi kita nak buat yang macam mana? Sama juga. This is a fly. Ini ialah lalat. It has 3 pairs of joint legs. Ia mempunyai 3 pasang kaki. Okay? Okay, seterusnya untuk yang ta'in ladybird ni, murid faham lah macam mana untuk menyelesaikan latihan ini. Okay? Okay, bagus. Okay. Tugasan pertama, tuliskan semula di dalam buku latihan. Dan yang kedua, okay, lengkapkan latihan yang diberikan ini dalam buku aktiviti. Okay. That's all for today. Setakat itu sahaja untuk hari ini. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.